Petang tadi kita telah mengadakan mesyuarat Barisan Nasional dan yang juga turut dihadiri oleh Yang Bahagia Tan Sri, Tan Sri KBS juga sebagai pengerusi PPP Negeri Perak, dan kita telah pun berbincang dalam banyak perkara dalam usaha kita untuk memperkemaskan lagi kedudukan Barisan Nasional Negeri Perak kita, dan beberapa pendekatan dan keputusan telah pun diambil. Antaranya yang kita fikirkan sesuai untuk diumumkan, ya, iaitu beberapa isu yang dapat dijadikan sebagai panduan kepada Barisan Nasional dalam membuat persiapan-persiapan menghadapi pilihan raya. Antara perkara penting masuklah yang dikemukakan oleh Tan Sri KBS akan perlu pentingnya ahli Barisan Nasional kita menjaga perpaduan di kalangan ahli-ahli Barisan Nasional kita. Sebarang permasalahan, isu-isu yang mungkin sensitif hendaklah dibincangkan di dalam bilik perbincangan, dan kita tidak akan menjadikan pentas-pentas social media ataupun pentas-pentas media-media yang lain untuk kita bertelagah sesama sendiri. Jadi perpaduan di kalangan kita telah pun kita putuskan dan persefahaman telah pun kita wujudkan, dan selama ini dalam pilihan raya yang lalu pun telah kita buktikan perkara ini. Dalam pilihan raya di Teluk Intan juga kita telah buktikan bagaimana ahli-ahli Barisan Nasional bersatu hati apabila mereka menghadapi pilihan raya dan bekerja bersama-sama bagi memastikan kemenangan.